Harga baharu minyak masak dalam botol 5 kg akan mula dijual pada harga RM34.70 hari ini mengikut ketetapan harga maksimum minyak secara bulan. Sebelum ini, harganya mencecah RM50 dan penetapan harganya dilihat bantuan kepada rakyat yang tersepit dengan kenaikan harga barang. Hari ini, satu pertemuan akan diadakan antara Menteri Pengangkutan, Datuk Seri Wika Siong dan Wakil Penghantar Makanan, P-Hailing dan Pemandu E-Hailing di Putrajaya bagi membincangkan isu yang dihadapi kumpulan berkenaan. Jangkitan kes baru COVID-19 malam turun mendadak ke 2,728 berbanding 4,684 pada hari sebelumnya. Data KKM di portal COVID Now maklumkan korban akibat pandemik itu juga turun kepada 6 kes berbanding hari sebelumnya iaitu 11. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.